Oke, selamat pagi. Kita dah isi. Hai. Air memang agak panas. Kita nak mandi kat dalam ni. Mari kita try dulu panasan dia. Oh, masih boleh. Stop. Dah penuh. Dah gilir nak mandi. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sudah sampai tinggal. Okay, last day KKL. Kita nak balik. Silap-silap ke? Smash ke? Ya, apa-apa. Barang-barang lain semua tak ada kan? Okay, toilet. Toilet bersih. Okay, toilet okay. Okay, jom kita gerak. Mi. Ha? Teman kerja kau. Jom. Orang pergi kita. Jom. Mi satu kan? Ah, mi satu. First. Sikit. Dia tembok. Okay. Dia jujur kuah kereta. Kau tengok dia bertepi. Oh. Dia tak barang kan tu ni atas. Kami. Kalau semua Dia beling Sibuk lah ya ni. Just at least say something. Nandos. What you want to to write on phenotype? Buat video ke? Okay, tak lah. Nandos. Hi, this is Bibi. Hi, say hi. Why is your name? Mashita. Mashita. Help me, Mashita. We now girlfriend and boyfriend lah. Satu set. Satu boleh, dua boleh set. Kembali situ. Okay. Ada picture lah. Picture tak ada tu. Google. Satu. Yeah. Ni side. Satu. Side. Apa? Okay. Satu. Yang this. Pino side ni apa? I want exactly this picture. Exactly. But you have to change this green salad to another side. Ah, not exactly, alright. Ini satu. Ini betul lah. Dengan. Yeah, okay, I think this two is good. Chicken butterfly wedges dengan green veggie. Yes, ni. Butter chicken wedges. Mana? Yeah. Butter chicken as robot, mediterranean rice wedges. Chicken butterfly goes to wedges. Okay, thank you. Tadi lepas je kita sarapan kat Nandos, jalan-jalan pavilion, terus gerak ke Melaka. Kat Melaka ni kita just nak cuci, rehat-rehat, makan asam pedas ke kalau lapar lagi. Banyak kita, semua orang luar datang Melaka. Ini kawan kita yang dedoh. Okay.
Ni kita Viva. Eh, Kanciok. Sorry, Viva pula. So, kita nak ke mana ni? Kita nak ke Pak Putra. Pak apa yang ada kat Pak Putra tu ni? Pak Putra tak pernah makan. Duduk lalu makan. Aduh, apa yang ada tu? Dah sempedas. Ha? Mana ada sempedas je? Tak ada. Ada apa di sana Pak Putra? Makanan orang bukan. Makanan orang. Tapi Pak Putra tu orang ramai lah dia. Makanan orang Lubnan. Lubnan je. Daripada JB, KL, KL, Genting, Genting, KL, KL, Sya'alam, Sya'alam, Melaka. Melaka, last checkpoint. Kita dia makan. Ha? Ini kita pergi air hitam sekejap. Air hitam je. Oh, lepas Melaka kita pergi ke air hitam sekejap. Nak bawa pemotif. Ini bukan last. Kali ini kita makan untuk last. Ini Pak Putra. Ayam. Tanduri, cheese satu.